Terima kasih Saudara Datu Willy Pengacara kita pada majlis yang cukup bersejarah pada pagi ini Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Salam Malaysia Madani dan salam Sabah Maju Jaya. Yang saya hormati timbalan-timbalan pengerusi gabungan Raya Sabah GRS terutamanya yang berbahagia Datuk Seri Panglima Dr. Joakim Gunsalam. Salam. Yang berbahagia Tan Sri Pandikar Amin Haji Mulia. Yang berbahagia Tan Sri Liu Yunfa. Yang berbahagia Datuk Chin Supin. Yang dirahmati Senator Tan Sri Anifa Aman. Yang berbahagia Datu Sri Panglima Masidi Manjun Setiausaha Agung GRS Yang berhormat Datu Armizan Muhammad Dali Timbalan Setiausaha Agung GRS Yang berbahagia Datu Haja Aziza Muhammad Dun Ketua Wanita GRS Yang berbahagia Datuk Johnny Boon, Ketua Pemuda GRS. Yang berbahagia Datuk Jonistan Bangkuai, Ketua Penerangan GRS. Yang berbahagia Saudara Adrino Bendahari GRS. dan ahli-ahli majelis tertinggi serta pimpinan pati-pati komponen GRS datu-datu tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian tenang sedikit pantun dulu kita tinggi khasiat daun pegaga. Yeah. Begitu juga pucuk mengkudu. Yeah. Rumah kita, kitalah yang jaga. Yeah. Tempat rakyat sama berteduh. Yeah. Ombak laut menerja pantai. Yeah. Lalu menghirit ikan seluang. Yeah. Walau dihempas, dipukul badai. Bati GRS tetap berjuang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah segala puji dan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Kerana kita berpeluang berhimpun pada pagi yang bersejarah ini yaitu untuk kita umumkan Calon-calon daripada parti Gabungan Rakyat Sabah (GRS) pada pilihan raya umum negeri Sabah yang ke-17 ini. Sebagai parti yang menarungi kerajaan negeri, saya bersama rakan-rakan dalam kerajaan sudah berusaha sedaya upaya yang termampu melakukan yang terbaik untuk membawa perubahan dan kemajuan kepada rakyat dan negeri Sabah. Tidak dapat dinafikan banyak kejayaan yang telah kita capai selama tempoh lima tahun ini. Dan tidak kurang juga ujian dan cabaran yang kita alami. Namun semuanya kita hadapi dengan bijaksana dan penuh berhemat. Lima tahun kita memerintah, ekonomi kita pulihkan, pelaburan terus meningkat, dan puluhan ribu peluang pekerjaan dapat diwujudkan. Taman-taman perindustrian seperti KKIP dan Sogip tidak dapat lagi menampung permintaan yang semakin meningkat. Kerajaan telah memutuskan untuk membangunkan tiga lagi taman perindustrian dengan tiga daerah yang berpotensi yaitu di Kimanis atau Bofut di Kota Blud ataupun Kota Marudu dan di Kudat di mana Kudat akan menjadi pusat pembangunan bagi industri ekonomi biru Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian kita telah mencapai banyak kejayaan selama menarajui kerajaan. Kita berjaya memeterai perjanjian dengan Petronas yang memberi manfaat besar kepada SMG, Energy Sendirian Berhad dan kepada syarikat-syarikat tempatan dalam pembangunan industri minyak dan gas di Sabah. Kita memberikan tumpuan khusus kepada sektor pendidikan dan pembangunan modal insan. Di mana sepanjang tempoh lima tahun lalu, kita menyediakan peruntukan yang terbesar dalam sejarah pentadbiran negeri Sabah. Iaitu berjumlah 1.2 bilion dalam bentuk pelbagai tabungan pendidikan. termasuk beasiswa bagi membolehkan lebih 480,000 anak-anak Sabah memperolehi manfaat daripada inisiatif modal insan ini. Tuan-tuan dan puan-puan perjuangan membela rakyat khususnya golongan miskin dan miskin tegar turut menjadi keutamaan. Kerajaan menyediakan rumah mesra SMJ di mana sebanyak 7482 buah rumah telah diluluskan dan sebanyak 5322 unit telah siap dibina dan didiami. Di samping itu, kerajaan juga memberi bantuan tunai 300 ringgit sebulan untuk seramai 100 ribu penerima daripada golongan yang berkenaan. Bagi mengatasi isu bekalan air, kerajaan menambah bilangan loji rawatan air daripada 85 buah kepada 91 buah bagi meningkatkan kapasiti pengeluaran air. Pada masa sama, beberapa buah loji sedia ada telah pun siap dinaik taraf seperti projek Teribong 2, loji air Beluran logi air Kinabongan dan kesigui urgent water supply scheme di samping projek-projek lain yang sedang berjalan seperti menaik taraf rawatan air Kogopon Dipapar yang dijangka siap pada tahun hadapan tahun 2026 dengan kadar pengeluaran air terawat daripada 40 juta kepada 80 juta liter sehari Projek ini menelan belanja 365 juta dan apabila siap ia akan menyelesaikan isu bekalan air bagi kawasan Papar, Kinarut dan Putatan. Manakala projek pembinaan ampangan air Cinta Mata di Tawau yang bernilai lebih daripada 300 juta dengan kapasiti 169 juta liter air sehari juga dijangka siap pada tahun 2027. Kos kerja-kerja menaik taraf loji-loji air dan pembenahan empangan ini bernilai 1.2 bilion. Manakala 18 lagi projek sedang berjalan dengan pembiayaan pinjaman bebas faedah berjumlah 320 0.25 juta daripada kerajaan persekutuan yang dijangka siap pada tahun hadapan iaitu tahun 2026. Insya-Allah isu bekalan air akan dapat diselesaikan pada tahun hadapan. Demikian juga bekalan elektrik di mana Sabah elektrik memperkenalkan Battery Energy Storage System (BES) untuk menampung keperluan elektrik bagi kawasan pantai timur Sabah. Sementara itu, Majlis Tenaga Negeri Sabah telah meluluskan 11 buah projek jana kuasa melibatkan 1,219 megawatt capacity yang dijangka siap pada tahun 2030. Ini tidak termasuk pembinaan projek ampangan hidroelektrik Hulu Padas yang menelan belanja 3.048 bilion bakal menjana 187 megawatt tenaga elektrik dan siap pada tahun 2029 tuan-tuan dan puan-puan projek Penbonio yang lama terbengkalai gara-gara keputusan yang diambil oleh kerajaan negeri pada pertengahan tahun 2018 dahulu kini telah berjalan semula dan empat pakej daripada kesemua 39 pakej telah pun siap dibina. Sementara itu sebanyak 4.89 bilion ringgit diperuntukkan untuk mengurus dan membaik pulih jalan-jalan kampung di luar-luar bandar di Sabah. Dalam menangani isu kelestarian hijau ataupun pemuliharaan hutan simpan, kerajaan menambah keluasan totally protected area atau TPA kepada 2 juta hektar dengan 220 ribu hektar lagi bakal diwartakan bagi mencapai sasaran 30% keluasan TPA. Manakala seluas 1.015 juta hektar adalah kawasan yang diperuntukkan untuk Marine Protected Area. Tuan-tuan dan puan-puan bagi membuktikan bahawa kita berupaya mentadbir dan mengurus negeri ini dengan efisien. Kadar kutipan hasil negeri terus meningkat di mana selama dua tahun berturut-turut tahun 23-24 kutipan hasil negeri mencecah 7 bilion berbanding hanya apabila saya mengambil alih tapuk kerajaan hanya kutipannya 3.59 bilion pada tahun 2020 maka atas semangat perjuangan Sabah diutamakan Sabah melangkah ke hadapan Sabah maju jaya dan Sabah yang bersatu gabungan rakyat Sabah bertanding pada pilihan raya umum ke-17 ini dengan mengangkat dan menjunjung aspirasi rakyat sekaligus memastikan kesenimbungan pelan pembangunan dasar hala tujuh SMJ yang selama lima tahun ini menjadi asas dan, dan landasan kepada perjuangan kita ke arah membentuk negeri Sabah yang maju, progresif, makmur dan sejahtera. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Calon-calon yang terpilih ini adalah dari kalangan keluarga besar JRS yang bersedia bersiap sedia berjuang, berkhidmat dan berbakti kepada rakyat di kawasan masing-masing. Dengan pengumuman ini Maka kita rapat-rapatkan sah kepimpinan. Kita perkukuhkan semangat perjuangan. Kita pastikan kita menang. Kita pilih GRS. Kita undi GRS. Dan kita menangkan GRS. InsyaAllah kalau kita ada semangat seumpama itu, kita akan kembali menarajui tampuk pemerintahan negeri Sabah. <silence> Kalau belum ke lembah danum, tak akan terjumpa anak beruang. Kalau calon sudah diumum, satukan hati sama berjuang. pandu kereta pergi ke Sekong. Berhati-hati di jalan raya. Calon kita, kita wajib sokong. Moga GRS menang bergaya.